baju putih kok apa merah marun Budi Jaya tiga kali ya kemanasan bro. Cuma servis nggak boleh ya setengah meja ya lebih dari setengah. Tiga, empat, lima, oke. Dari bola. Bolanya aja. Oke ya, siap ya. Kosong kosong. Kosong satu, buang buang bola. Sama 3-2 5 6 4 siap. Oke 6 5 5 7 7 sama siap 6 7 siap aduh 7 9 8 9 10 9 siap. Buang, buang, buang. Lima kosong. Ya. Tiga kosong. Ya. Tiga satu tiga. Thank you.
yang makan. Bang.
what we're doing. Baru 51 ya. Siap. Thank you.
5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5
sempatkan jalan kita. Siap. Ready?